apa yang kami rancang ni semua gagal. Semua gagal. Apa yang gagal tu adalah tak berlaku dengan lancar. Semua apa yang kami rancang semua tak jadi. Dan Amirul cakap VVIP kita semua cancel. Saya tak tahu nak cakap apa. Speechless. VVIP cancel. Nak flag off apa? Okay, Assalamualaikum. Saya Ahmad. Welcome back to my channel. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ahmad, welcome back to my channel. Okey, insyaAllah hari ini saya dengan Ridwan, tim Jiwa Kembara, kita nak buat satu social eksperimen dengan menggunakan baju travel anti sesat ni. So, kita nak pergi ke beberapa tempat. Ada dua tempat kita nak pergi. Restoran Mamak dengan stesen minyak. Okey, apa yang kami nak buat adalah saya nak berlakon jadi orang bisu, orang yang tak boleh nak bercakap, dan saya hanya bercakap menggunakan jari dan baju. Okey, kita nak tengok sejauh mana keberkesanan dia. Sebenarnya baju ni adalah untuk nak travel ke luar negara tau. Untuk kita nak bersembang dan bercakap dengan orang yang tak boleh bercakap bahasa Melayu, tak boleh cakap bahasa Inggeris. Tapi sekarang ni PKP, kita tak boleh nak keluar negara. So kita try dalam Malaysia dulu, okey. Kalau you all sakit tekak ke, you all tak nak bercakap ke, you all just gunakan jari je untuk bercakap, okey. So kalau dekat kedai mamak, apa yang saya nak buat adalah kita akan tanya pasal nak minum air panas dengan wifi, okey. Dan nombor dua, dekat sebelum kita pergi ke stesen minyak, kita akan tanya berkenaan dengan kat mana stesen minyak, okey, kat mana stesen minyak, dengan toilet dan masjid dekat mana, okey. Dan kita sama-sama enjoy. Yeah. Berjaya. Kan? Aku tunjuk air panas dan makcik tu dia cakap, oh nak air panas. Dia cakap nak teh tarik apa dia, Nescafe panas. Aku tu cakap nombor satu. Oh, Nescafe panas lah. Toilet. Hujung ke? Tiga jam atau tiga? Sekarang kita berada di Giant Batu Cave. Kita dah buat beberapa eksperimen dekat Mamak tadi sikit, dan kita tak jadi buat kat stesen minyak. Kita tukar lokasi dekat Giant Batu Cave. Dan apa yang mengejutkan, kita buat sebanyak 8 kali cubaan dan 6 orang faham dan 2 orang yang no clue. Tak tahulah sebab apa dia tak faham. Kalau tengok, dia adalah international. Tapi ada juga orang yang tak berapa nak jelas, ada orang yang tak berapa nak faham. Tapi it's okay, majority orang faham. So setakat itu saja kita punya social eksperimen pada hari ini. Tinggal lagi 2 ataupun 3 hari pre-order baju travel anti sesat versi Merdeka ni akan ditutup sepenuhnya. InsyaAllah kalau you all sempat, ada kat ruang description, dapatkan segera dengan harga yang memang sangat-sangat berbaloi. Kalau tak, lepas ni saya akan tutup dan saya tak tahu bila akan buka lagi, okay? So jangan lupa grab sekarang, okay? Okay, Alhamdulillah, terima kasih diucapkan kepada anda yang masih setia bersama dengan saya. Okay, insyaAllah hari ni saya nak sambung cerita episod lepas yang macam mana saya dengan Ustazah adalah stranded, terdampar dekat Masjid Balai Polis Dangwangi, okey, dan kami diselamatkan oleh hero dan heroin pada waktu tu. Okey, siapa yang belum tengok episod yang lepas boleh klik dekat sini. Mana-mana lah di antara 1, 2 ni.
untuk episod yang lepas. Okay, jom kita sambung cerita kita. Okay, Alhamdulillah waktu kami tengah terdampar dekat masjid tu, kami diselamatkan oleh sahabat kami. Saya Amirul telefon masa tu, dia nak jumpa dan saya cakap saya sekarang ada dekat KL, dan dia pun datang dengan seorang lagi kru kami lah, tim kami, Dawana waktu tu. Terus selamatkan saya dekat tempat lelaki dan Dawana cari Adilah dekat tempat wanita. Alhamdulillah kami pun dibawa balik ke Subang dan kami tinggalkan motor kami dekat balai polis tu. Ya, dan insyaAllah kalau ada masa nanti kami akan ambil balik lah. Pada waktu kami dah balik tu, seminggu kami demam. Seminggu kami demam tak kebah, dan kami pun tak tahu mana punca dia datang. Dan waktu tu saya tak suspek apa-apa. Tak adalah saya nak fikir pasal orang khianat tu, lagi jauh lah. Pada waktu tu kami fikir mungkin kami berdua ni terlalu stres yang menyebabkan sampai sistem badan pun almost fail lah. Dah lah muntah, demam, cerit-berit, memang full package lah. Sebenarnya waktu tu ada lagi 3 hari lagi nak flag off tau, dan nak bertolak pergi ke Mekah ni. Ni bukan cerita pasal projek kecil-kecil ni, ni cerita pasal projek besar, dan kami dah panggil VIP dah. Dan waktu tu saya rasa gagal lah. Saya dengan tim, dengan Amirul rasa apa yang kami rancang ni semua gagal. Semua gagal. Apa yang gagal tu adalah, yang pertama, tak dapat sponsor. Dan pada waktu tu, ingat lagi tak, Amirul cuba nak dapatkan 6 juta. 6 juta. Dan 6 juta tak dapat. Kami turunkan package sponsor kepada 3 juta. Dan tak ada juga orang nak. Kami turunkan kepada 1 juta. Dan last kali kami turunkan kepada 100,000 pun tak ada orang nak sponsor. Okay, so kami rasa memang part sponsor ni kami gagal lah. Kami totally gagal. Dan waktu tu kami dah tak kontak dengan Datuk Rahim lah, sebab Datuk Rahim pun nak katakan pun gagal juga apa rancangan yang dia buat tu. Sebab dia nak jumpakan kami dengan Zahid Hamidi pun gagal. Dia nak buatkan visa untuk kami pun gagal. Dan saya dah tak kontak terus lah dengan Datuk Rahim untuk flag off lah. Dan kami survive macam tu lah. Kalau Amirul lari pun tinggal kami je lah yang nak bertolak kan. Tapi Alhamdulillah Amirul tak tinggalkan kami pada waktu tu, dan kami sama-sama berusaha untuk nak jayakan juga projek ni. Tapi apa yang kami rancang semua gagal lah. Dan lah kami sakit, kami dah tak sihat. Lepas tu sponsor pula tak dapat, visa pula tak settle. Tinggal lagi 3 hari dah nak flag off. Dan waktu tu saya cakap, Amirul boleh tak kalau kita postpone kita punya flag off ni, sebab saya tak sihat lagi ni. Dan Amirul cakap no, tak boleh, sebab VIP dah dijemput dan mereka dah setuju nak datang. Dan pada waktu tu Amirul dijemput Dr. Zul, waktu tu Mufti Wilayah Persekutuan, dan Dr. Yusri, iaitu Yayasan Dakwah Islam Malaysia lah, Yadim, untuk nak buat majlis flag off ni. Kalau ni cerita pasal kalau kami tak sihat, saya dengan Adilah tak sihat, saya cakap, Mirul, awak je lah yang kaya basikal pada waktu tu kan. Lepas tu Amirul kata, kau jangan buat gila babe, kau jangan buat ona, sebab aku dah lah nak kena azan pada waktu tu, dah jadi pengurusi majlis, takkanlah aku juga yang nak kena kaya basikal. Dia kata, InsyaAllah kau akan baik. Yang waktu tu memang positif lah. Padahal kita orang ni dah mati akal lah, sebab apa yang kami rancang semua tak jadi dengan betul. Tak apa, insyaAllah kami buat juga pada 8/4. Kenapa kami pilih 8 April 2016? Kami pilih tarikh tu sebab tarikh tu sangat cantik. Okay? So ini tips untuk anda kalau nak travel mana-mana yang jauh, orang kata nak bermusafir, cari satu tarikh yang cantik. So kami pilih 8/4 sebab dia jatuh hari Jumaat dan adalah 1 Rejab pada waktu tu. Tarikh 1 Rejab ni memang sangat cantik lah dalam kalender Islam. 1 Rejab 1437. Dan kami rancang untuk nak buat flag off dekat Masjid Negara. So Masjid Negara ni sangat sesuai lah, mudah untuk nak panggil media untuk semua datang dah. Dan Amirul dah siap-siap panggil media dah. So memang tak boleh nak cancel flag off ni. So kami pun okey lah proceed, dan saya bincang lah dengan Amirul kan. So saya cakap dengan Amirul, kalau tak sihat lagi lepas flag off ni, kita baliklah rumah. Kita cari, kalau sempat cari dana, kita cari lagi dana. Dan kalau kita sempat nak buat visa, kita buat visa. Dan saya cakap, flag off ni mock up je, kita tak gerak betul-betul lagi ni, dia hanya mock up je. So bila dah betul-betul sembuh, bila dah betul-betul sihat, baru kita gerak betul-betul. Dan Amirul kata okey, boleh. Dia kata as long as flag off tu settle, sebab dia nak buat dokumentari kan. So momen flag off tu sangat penting. Dan waktu tu saya pun set up lah basikal. Saya tak adalah letak barang betul-betul kat dalam beg tu. Saya letak bantal, bagi beg tu nampak besar. Dan saya dengan Adilah punya basikal hanya mock up je waktu flag off nanti. Dan Amirul dengan tim dia siapkan setup kemah, siapkan backdrop, banner dan sebagainya lah. Itu je lah yang kami mampu. Kami tak mampu nak hire orang lain untuk nak buatkan. So kami je lah yang buat pada waktu tu. Okay? Dan tinggal lagi 1 hari. Nak flag off. Amirul cakap ada satu lagi berita buruk untuk kami lah.
Saya cakap apa benda lagi berita buruk, tak cukup buruk ke lagi apa yang kita rancang ni tak jadi kan. So saya cakap apalah ya Allah, apa benda lah yang kau nak tunjukkan ni sebenarnya kan. So apa yang kami rancang ni semua tak berlaku dengan lancar. Semua apa yang kami rancang semua tak jadi. Dan Amirul cakap VVIP kita semua cancel. Saya tak tahu nak cakap apa, speechless. VVIP cancel, nak flag off apa? Nak cakap apa dengan media? Kalau media datang tak ada VVIP, takkan kami yang nak flag off sendiri kan? Saya tanya, kenapa VVIP cancel? Dia kata, pada hari Jumaat tu ada meeting tergempar dekat Putrajaya. So VVIP yang kami jemput semua kena pergi Putrajaya. Semua ada meeting pada waktu tu. Dan saya cakap, nak buat macam mana kan? Benda dah berlaku. Amirul cakap, kita ada satu pilihan yang terakhir. Satu pilihan terakhir, iaitu kita invite imam besar masjid. So itu saya cakap, proceed lah. Kalau itu pilihan yang terakhir, as long as ada orang yang flag off, okey lah. Dan kami pun proceed dengan flag off. So media kami dah panggil. So imam masjid semua dah okey. Dan Alhamdulillah lah, kami sangat bersyukur lah imam masjid tu bersetuju. Dan malam tu saya bantu jugalah tim Amirul untuk set up backdrop semua sampai pukul 3 pagi. Walaupun saya tak berapa sihat pada waktu tu, tapi kami tidur pukul 3 pagi. Dan tim Amirul pun tidur pukul 3 pagi. Sehinggalah hari flag off 8 hari bulan 4 2016. Sebelum kami bertolak, pagi tu Amirul call. Dia kata, Mat, ada masalah lagi ni Mat. Apa lagi saya cakap kan? Apa lagi masalah? Dia kata, imam masjid jatuh toilet. So dia tak dapat nak datang, tak dapat nak buat flag off. Stres. Pada waktu tu stres. Okay lah, tak apalah. Saya tak boleh nak sambung cerita. So, itulah sedikit sebanyak cerita yang saya nak kongsikan pada episod yang kali ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi minggu depan. Sebelum tu, saya nak ingatkan, nak remind kepada you all, masih lagi dibuka. Pre-order anti-sesat masih lagi dibuka. Cepat grab sebab tinggal lagi 2 hari. Pre-order akan ditutup selama-lamanya untuk edisi Merdeka ini. Okay? InsyaAllah sehingga kita berjumpa lagi. Saya Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.